Menteri Besar Kedah Datuk Seri Syed Razak Syed Zain hari ini menyampaikan cek-cek dividen kepada 600 orang peneroka dan pelabur dalam projek penternakan udang di Kerpan Kedah di sini. Dividen yang berjumlah RM365,000 disampaikan oleh beliau di Pekarangan Aquaculture Sdn Bhd sambil disaksikan oleh beberapa tetamu kehormat yang hadir. Dalam sidang media selepas penyampaian tersebut, beliau turut memberitahu media bahawa kerajaan sedang berusaha membina kilang bagi memproses dan menghasilkan produk berasaskan udang bagi memajukan hasil asas tani. Kita memang dalam Kedah Maju ni kita mempunyai sektor yang perlu, iaitu sektor pertanian termasuk ternakan. Jadi ini salah satu projek yang kita boleh satu hari kita boleh dah kita buat apa nama udang Kedah. Kita boleh buatlah masa sampai masa kita minta pengurusan buat ciptaan satu udang Kedah. Dan benda ini boleh diperbesarkan lagi. Dan kalau sekiranya projek ini boleh berlarutan panjang, laku, maka kita boleh minta tanah-tanah yang di sini mungkin kita boleh expandkan lagi. Mungkin ada orang yang berminat untuk dijadikan projek ini saham melalui bendang masa. Sekiranya kita ada kilang. Bila harga menurun, kita proses. Harga baik, kita hantar keluar. Kita jangan semuanya diproses di kilang. Kita kira yang mana lebih untung. Untung kita ekspor. Dan kalau sekiranya kita perlu, kita boleh beli udang daripada luar untuk proses kilang ni. Yang elok kita hantar, yang tak elok kita proses di sini. Ini memberikan tambahan yang baik. Dia boleh proses, saya ingat belacan boleh, kerupuk boleh, dan juga boleh buat macam koktel punya udang. Dan dia boleh buat macam-macam lah, saya ingat daripada udang ni. Tambahnya, kerajaan juga akan cuba mengeksport produk udang di bawah label udang Kedah sedikit masa lagi.